Assalamualaikum dan selamat datang tuan. Kami Kedek Bomba dari PPD Petani Berdada Negeri Selangor akan memulakan Expert Challenge tuan. Keluar waras. Aku rasa kita ni hijau mat. Kita mampu ya. Mana dia ni? Hello, hello. Kecemasan, boleh saya bantu? Ya, di sini ada seorang pelajar yang telah pingsan. Okey, brother Andy, kami akan bantu ya. Boleh berikan saya nama panggilan dan alamat penuh lokasi kejadian? Nama saya Ibrahim Abdul Razak dan saya berada di Dewan Seri Pemai berdekatan di Blok Akademik di Sekolah Menengah Kebangsaan Pucuk Pemai, Pucung Selangor. Adakah nombor telefon ni? Boleh dihubungi semula? Ya. Okey, cik, saya akan sambung panggilan ini ke pihak hospital. Okey, cik, saya daripada unit kecemasan. Boleh nyatakan jenis kecemasan yang berlaku? Sementara menunggu ketibaan para medik, lakukan teknik GRABC. D. Danger. Memastikan persekitaran mangsa dalam keadaan yang selamat. R. Respond. Menepuk bahu mangsa dan panggil dengan jelas. C. C. A. Airway. Membuka saluran pernafasan mangsa. Menggunakan tangan, letak di bahagian dahi mangsa. Menggunakan sebelah tangan dengan dua jari di bawah dagu mangsa. Longakkan mangsa. B. Breathing. Duduk di sisi mangsa dan melihat ke arah dada mangsa. Menggunakan telinga dan letakkan di atas mulut mangsa dan lihat ke arah dada mangsa. Menggunakan belakang telapak tangan dan letakkan di atas mulut mangsa. C. Circulation. Periksa nadi mangsa. Sekiranya tidak denyutan nadi, lakukan teknik CPR. Letak tangan di atas dada mangsa. Luruskan lengan dan siku. Paraskan bahu dan dada mangsa. Lakukan 30 kali tekanan, 2 kali hembusan dalam masa kurang daripada 10 saat. Sekiranya mangsa bernafas tetapi dalam keadaan tidak sedarkan diri, lakukan teknik pemulihan. Mengambil tangan mangsa yang berdekatan, lipat tangan mangsa. Mengambil tangan mangsa yang berjauhan dan letak di bahu mangsa. Menegakkan kaki mangsa yang berjauhan sebanyak 90 darjah. Menggunakan dua belah tangan dan letakkan di bahagian bahu dan pinggul mangsa. Tarik mangsa ke arah tangan yang bersilang. Dongakkan kepala mangsa. Pastikan cecair keluar daripada mulut mangsa. Tanda-tanda mangsa pulih ialah bergerak, membuka mata, bernafas dengan normal dan batuk. Itu saja daripada saya, Kedek Muhammad Aiman bin Osnizan yang telah melakukan teknik DRABC terhadap mangsa yang terkena renjatan elektrik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera tuan. Kami kerana daripada PPD Petaling Perdana telah selesai melaksanakan Aspect Challenge tuan.